Eh. Kita tak tahu mari tahun-tahun. Jadi duk buntu duk situ. Okey. Motor waktu duk situ. Ah, duk situ. Ya. Pusing motor mari start sini. Start sini. Ha, start sini. Pas start sini tu motor ki sampai sekat tu pasal pito situ. Apa bunyi suara di brok-brok tu? Ubah motor. Ha, ubah motor lari tak tahu lari ke mana lah. Oh, dah dah left ni tu. Malah tu kita tubik semaya juga ni. Semaya jalan sampai situ tu batas bunyi benda lah. Bunyi benda apa-apa tu. Paling tengok beli lepas tu terlagi lah tu tu. Lagi tu pakai tak kira apa lah. Lagi dulu lepas. Tapi buah tu turut belakang juga lah. Okay tu. Semua orang lain tu tak tahu ke mana lah. Ada tengok pula. Ah. What?